Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Tuan-tuan, sehari dua ini kita mendengar berbagai tomahan, berbagai pandangan, kritikan tentang lawatan Datuk Seri Anwar ke Saudi baru-baru ini. Kita melihat bahawa seolah-olah tidak ada langsung kebaikan dan juga manfaat ataupun kejayaan lawatan tersebut. Yang diwawarkan oleh pihak-pihak tertentu ialah yang menyatakan bahawa Datuk Seri Anwar tidak dapat bertemu dengan Raja Saudi, tidak dapat bertemu dengan Putera Mahkota Saudi yang juga merupakan Perdana Menteri Arab Saudi. Tetapi mereka tidak pula membuat komen ataupun menyentuh tentang kejayaan Datuk Seri Anwar bertemu dengan pemimpin Bank Pembangunan Islam, pemimpin OIC, juga kejayaan bertemu dengan ahli-ahli perniagaan pelabur daripada Saudi dan sebagainya. Memang menjadi perkara biasa kepada pihak-pihak yang memang mencari salah dan juga pihak yang tidak langsung mengakui akan kejayaan ataupun kebaikan yang dilakukan oleh kerajaan perpaduan pimpinan Anwar. Bagi saya ianya tidak menjadi masalah lah, sebab memang apa juga yang dilakukan oleh kerajaan perpaduan, mereka tidak akan mencari angle ataupun sudut yang positif, tetapi mereka akan mencari sudut yang negatif. Ibarat macam kita selalu sebutlah langau. Langau dia akan mencari perkara-perkara yang busuk sahaja. Dia tak akan macam lebah yang mencari perkara-perkara yang manis seperti madu dan sebagainya. Dan saya yakin bahawa kerajaan ada jawapan kepada apa yang disentuh ataupun yang dikritik. Dan inilah kelebihan dan juga pembaruan yang dilakukan oleh kerajaan perpaduan, iaitu menyediakan PMQ, iaitu sesi di mana soalan-soalan yang dikemukakan oleh ahli parlimen itu direct akan dijawab oleh Perdana Menteri. Dan saya yakin hari ini Perdana Menteri akan menjawab isu tersebut. Bagi saya memang perkara itu perlu dijelaskan kerana rakyat sedang dikelirukan oleh pihak-pihak tertentu yang kononnya Anwar tidak diiktiraf oleh kerajaan Saudi, Anwar tidak dilayan oleh kerajaan Saudi dalam lautan tersebut. Jadi ianya tidak ada masalah bagi saya kerana Perdana Menteri sudah tentu tidak akan lari daripada menjawab soalan-soalan itu. Malah pihak pembangkang telah pun mengusulkan supaya ianya dibincangkan ataupun usul itu telah pun dibawa ke Dewan Rakyat. Kejayaan sesuatu lawatan itu bagi saya bukan saja dipandang dari sudut kejayaan bertemu dengan pimpin-pimpin negara itu, tetapi yang lebih penting ialah apa kejayaan yang dapat dicapai dengan lawatan tersebut dari segi pelaburan, dari segi penanaman modal dan sebagainya. Jadi kita tunggu jawapan daripada Perdana Menteri, dan saya yakin jawapan itu sudah tentu akan memberikan kepuasan kepada pihak yang bertanya dan juga kepada rakyat Malaysia. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.